اللهم صلي صلاة كاملة وسلم سلما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتيم ويستسقى الغمام بواجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل ما علوم لك. اللهم صلي صلاة كاملة وسلم سلما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتيم ويستسقى الغمام بواجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل ما علوم لك. اللهم صلي صلاة كاملة وسلم سلما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتيم ويستسقى الغمام بواجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل ما علوم لك. اللهم صلي صلاة كاملة وسلم سلما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتيم ويستسقى الغمام بواجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل ما علوم لك.
الذي تدرم عدد خلقك ورضا نفسك وزنة عرشك ومداد كلماتك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليك. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن وله. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik, tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian, apa khabar semua? Salam malam 1 Ramadan, tuan-tuan dan puan-puan. So pembukaan kita pada hari ini, pembukaan malam 1 Ramadan kita dengan bacaan Al-Quranul Karim, tadarus, segmen tadarus tuan-tuan dan puan-puan, segmen PTR program tadarus Ramadan. Jadi kita akan baca sama-sama tuan-tuan dan puan-puan daripada bermula surah Al-Fatihah sehingga muka surat 3. Tuan-tuan, sahabat-sahabat semua, daripada muka surat berapa tuan-tuan? Muka surat 1 sampai muka surat 3, lepas tu sambung surah Al-Mulk pada pembukaan hari ini sahaja. Tuan-tuan dan puan, lepas tu kita akan ikut jadual kita pada jam 7 berapa? 7 suku pagi, bermula 7 suku pagi, pagi-pagi kita ada Yasin dulu tuan-tuan. Okey, sahabat-sahabat semua, hashtag asbab kita orang lain mengaji, jangan lupa share dulu. Hashtag asbab kita orang lain mengaji, tuan-tuan dan puan-puan yang terahmati Allah. Okey, baik. Jom kita. Baik. Okey, tuan-tuan dan puan. So, ajak sahabat-sahabat kita duduk sama-sama, tuan-tuan dan puan-puan. Okey, segmen tadarus kita. Okey, sama-sama. Jom kita, tuan-tuan dan puan, share dulu. Hashtag asbab kita orang yang mengaji. Hashtag teruskan walau apa pun terjadi. Dan 790 lebih sahabat kita. Dan kita punya, tuan-tuan dan puan, rekod pada tahun ini. 8,000 orang yang mendaftar, tuan-tuan dan puan-puan. Kita mencecah 8,000 orang yang mendaftar untuk program Tadarus Ramadan. Jadi ajak sahabat-sahabat kita untuk kita bersama-sama mulakan malam 1 Ramadan dengan 1 sehingga 3 hari ini dan surah Al-Mulk. Okey. Jadi tuan-tuan dan puan, saya tak sampai hati nak mula dulu. Jadi kita mohon sahabat-sahabat kita sampai, yang lain-lain semua tolong bagi tahu sahabat-sahabat kita untuk bersama dengan kita pada malam ini. Okey. Jom tuan-tuan dan puan. So malam ni kita boleh berapa tuan-tuan? 8,000 orang daftar, kita boleh berapa malam ni? Target 1,000 boleh? 1,500 lah. Boleh? Baik tuan-tuan, jom. Okey, kita nak selawat sikit lagi tuan-tuan. Okey, sahabat-sahabat semua yang baru sampai, tuan-tuan dan puan-puan, sekejap ya. Okey, sahabat-sahabat kita ada dan daripada apa, seluruh Malaysia, tuan-tuan dan puan-puan, seluruh Malaysia, wilayah Persekutuan Kuala Lumpur, Putrajaya, Labuan. Daripada sahabat-sahabat kita daripada Sabah Sarawak, okey, daripada Singapura, daripada utara, daripada selatan, daripada Lembah Kelang, daripada pantai timur, daripada Indonesia mungkin ada, daripada sahabat-sahabat kita yang lain mungkin. Okey, jadi tuan-tuan dan puan, selamat datang, ahlan wa sahlan wa marhaban bikum dalam segmen tuan-tuan dan puan PTR program tadarus Ramadan. So pada malam ini kita akan mulakan pada yang pertama tuan-tuan. 1K dah alhamdulillah, 1.1K. Jadi kita nak mula tuan-tuan, saya tak sampai hati nak mula dulu. Okey, jadi tuan-tuan boleh ajak sahabat-sahabat kita insya-Allah. Okey. Selamat datang, saya ucap kepada semua siapa yang first time, yang bertime-time, selamat datang. Okey, suka saya untuk ingatkan kepada semua sahabat-sahabat kita, mungkin yang ada yang dah lancar baca, ada yang kurang lancar. Ramai yang telefon saya tuan-tuan, dia kata saya kurang lancar ustaz. Tak apa, kita memang baca sebiji-sebiji. Jadi tuan-tuan baca, ikut je ustaz baca. Okey, boleh? Wallahu alam. Jadi tuan-tuan dan puan, saya nak mula dah ni. Boleh saya mula? Okey, tadi teruskan share tuan-tuan dan puan-puan. Saya tak sanggup nak mula tapi kita tak boleh lambat-lambat. Jom. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين
آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام محمد أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم افتح علينا فتوح العارفين، وارزقنا فهم النبيين بجاه خاتم المرسلين. اللهم فقهنا في الدين، وعلمنا تأويل، واهدنا صراطك المستقيم. رب اشرح لنا صدورنا، ويسر عمورنا، واهلل عقدة من لسانا يفقه قولنا. Baik. Walhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillah. Baik, tuan-tuan dan puan-puan. Jom, kita teruskan share. Tuan-tuan dan puan, saya teruskan ya. Baik, jom. So, kita bermula dengan sini. Ya. Okay. Jom kita, tuan-tuan. Bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Seterusnya Surah Al-Baqarah ayat 1. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. ذلك الكتاب لا ريب فيه، هدى للمتقين، الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون، والذين يؤمنون بما أنزل إليك وَمَا أُنْزِلَ مِنْ قَبْلِكَ وَبِالْآخِرَةِ هُمْ يُوقِنُونَ، أُولَئِكَ عَلَى هُدًى ربهم وأولئك هم المفلحون. Seterusnya
Musab yang ketiga. Selamat datang semua tuan-tuan dan puan. Ahlan wa sahlan, marhaban bikum. Jadi tuan-tuan boleh follow, ikut sebiji-sebiji. Bismillah. Inna alladhina kafaru sawa'un alayhim a'anzartahum. Sawa'un. سَوَاءٌ عَلَيْهِمْ أَأَنذَرْتَهُمْ أَمْ لَمْ تُنذِرْهُمْ لَا يُؤْمِنُونَ خَتَمَ اللَّهُ عَلَى قُلُوبِهِمْ وَعَلَى سَمْعِهِمْ وَعَلَى أَبْصَارِهِمْ غِشَاوَةٌ وَلَهُمْ عَذَابٌ عَظِيمٌ وَمِنَ النَّاسِ مَن يَقُولُ آمَنَّا بِاللَّهِ آمَنَّا بِاللَّهِ وَبِالْيَوْمِ الْآخِرِ وَمَا هُمْ بِمُؤْمِنِينَ يُخَادِعُونَ اللَّهَ وَالَّذِينَ آمَنُوا وَمَا يَخْدَعُونَ إِلَّا أَنفُسَهُمْ وَمَا يَشْعُرُونَ فِي قُلُوبِهِم مَّرَضٌ فَزَادَهُمُ اللَّهُ مَرَضًا وَلَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ بِمَا كَانُوا يَكْذِبُونَ وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ لَا تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ قَالُوا إِنَّمَا نَحْنُ مُصْلِحُونَ أَلَا إِنَّهُمْ هُمُ الْمُفْسِدُونَ وَلَكِنْ لَا يَشْعُرُونَ وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ آمِنُوا كَمَا آمَنَ النَّاسُ قَالُوا أَنُؤْمِنُ كَمَا آمَنَ السُّفَهَاءُ أَلَا إِنَّهُمْ هُمُ السُّفَهَاءُ وَلَكِنْ لَا يَعْلَمُونَ وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ آمَنُوا قَالُوا آمَنَّا
آمَنَّا وَإِذَا خَلَوْا إِلَى شَيَاطِينِهِمْ قَالُوا إِنَّا مَعَكُمْ إِنَّمَا نَحْنُ مُسْتَهْزِئُونَ. الله. الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين. Baik. Seterusnya kita ke surah Al-Mulk 562. A562 tulis kat bawah 562 surah al-mulk. Jom. Bismillahirrahmanirrahim. Kita selesai baca surah Al-Baqarah tadi 1 sampai 3. Sama datang semua. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Surah Al-Mulk 562. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور. ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير. وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير. إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور
تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نذير ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبضن ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير أمن هذا الذي هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن إن الكافرون إلا في غرور أمن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقه
بل لجوا في عتو ونفور أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سويا على صراط مستقيم قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون قل هو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين فلما رأوه زلفة سيئت وجوه الذين كفروا وقيل هذا الذي كنتم به تدعون قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي أو رحمنا فمن يجير الكافرين من عذاب أليم قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا فستعلمون من هو في ضلال مبين قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين صدق الله العظيم اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين الحمد لله syukur pada Allah Subhanahu wa taala dengan limpah dan kurnianya tuan-tuan dapat kita bersama-sama pada malam ini malam pertama Ramadan tuan-tuan ya syukur pada Allah bersama dengan saya Ustaz Hazim Ustaz Sopan anda solusi pandai ngaji setia menemani anda wala di mana anda berada tahniah diucapkan kepada semua tuan-tuan dan puan-puan okey sampai tadi tuan-tuan 1.8 orang bersama dengan kita dapat baca surah Al-Baqarah bermula pada ayat pertama sehinggalah muka surat yang ketiga. Surah Al-Baqarah, Alif Lam Mim
dan muka surat yang ketiga, innal ladzina kafaru sawa'un 'alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Okey, tanda diucap kepada tuan-tuan dan puan. Dan jom kita sama-sama tuan-tuan dan puan kekalkan momentum kita sehinggalah ke akhir Ramadan. Beginilah kita pada permulaan, begitulah kita sampai ke akhirnya. Okey. Tahniah sekali lagi diucapkan tuan-tuan dan puan salam Ramadan kepada semua sahabat-sahabat kita yang first time, yang bertime-time sekali lagi bersama dengan saya Ustaz Hazim Sopan anda, Solusi Pandai Ngaji. Jadi tuan-tuan dan puan sahabat-sahabat, kita program PTR kita akan berlangsung setiap hari sehinggalah ke tuan-tuan dan puan akhir Ramadan. Jadi sahabat-sahabat, okay, jangan lepaskan peluang ajak sahabat-sahabat kita. So tuan-tuan dan puan yang berhajat menaji siaran kita ni percuma tuan-tuan dan puan. Ada tanya, Ustaz percuma ke? Memang tuan-tuan dan puan percuma, dan ini merupakan tahun yang kelima kita buat. Tahun keberapa? Tahun kelima tuan-tuan. Jadi sahabat-sahabat, tolong share kan. Okay? Yang berhajat dan menaji siaran kita seikhlas hati, tuan-tuan tekan dekat pin bawah, pin yang pertama, tajaan siaran Ramadan. Yang kedua, yang berhajat dan menaji star, seikhlas hati tuan-tuan puan tekan je dekat pin bawah. Kita buat tuan-tuan puan, akhirnya kita dah hampir 5 tahun kita buat tuan-tuan puan program share percuma. Dan doakan kita tuan-tuan puan, bukan sekadar kita dapat percuma. Okey, selepas raya ini tuan-tuan puan, insya-Allah doakan kami nak buat benda yang sama, kita akan buat fizikal tuan-tuan puan. Doakan. Itu kami punya impian, insya-Allah mudah-mudahan okey dapat yang terbaik untuk tuan-tuan puan, kita melebarkan sayap kita untuk membantu ummah. Jadi siapa yang first time tuan-tuan puan, komen satu yang first time, komen satu. Yang bertahun-tahun komen dua. Boleh? Yang first time komen satu, yang bertahun-tahun komen dua. Saja nak kenal dengan tuan-tuan dan puan. Hashtag kerana kalamu kita bertemu. Jadi tuan-tuan dan puan tanam hashtag apa? Hashtag teruskan walau apa pun terjadi. Walau apa pun terjadi tuan-tuan. Mengantuk ke tuan-tuan? Sakit ke tuan-tuan dan puan? Di mana tuan-tuan berada? Kita tetap tuan-tuan dan puan baca Quran sehingga ke akhir hayat kita. Pasak yang tu. Siapa yang first time, yang bertime-time pun boleh ambil hashtag asbab kita, hashtag teruskan walau apa pun terjadi. Baik. Ya, tuan-tuan dan puan, sahabat-sahabat. Okey. Okey, doakan. Okey, mudah-mudahan tuan-tuan dan puan kita semua. Okey. Saya nak bacakan satu hadis tuan-tuan dan puan. Boleh eh? Saya baca satu hadis boleh? Man qama Ramadana, man sama Ramadana imanan wa ihtisaban. Siapa yang berpuasa di bulan Ramadan dengan penuh keimanan, dia yakin dengan ganjaran Allah nak bagi, dia berpuasa dengan penuh keimanan, menjaga anggota badan dia, mata telinga daripada maksiat, kemaluannya, hidungnya, mulutnya, kakinya, wahtisaban. Tuan-tuan tulis kat bawah, berpuasa dengan penuh iman dan penuh harap. Iman, harap. Dua je. Dia berpuasa dengan penuh iman dan penuh keimanan dan pengharapan pada Allah. Supaya Allah ampunkan dosa dia. Berharap dapat ganjaran. Maka Allah, Nabi kata apa tuan-tuan? Ghufira lahu ma taqaddama min dhambi. InsyaAllah, mudah-mudahan Allah akan ampunkan dosa-dosanya yang lalu. Allahu Rabbi. Mudah-mudahan tuan-tuan dan puan, Ramadan kali ini adalah Ramadan yang terbaik dalam hidup kita. Kita nak pastikan supaya kita berpuasa dengan penuh keimanan dan penuh pengharapan kepada Allah. Mudah-mudahan Allah ampunkan dosa-dosa kita yang lalu tuan-tuan. Mudah-mudahan, amin. Jadi tuan-tuan dan puan, okay? Oleh itu, jomlah kita sama-sama tuan-tuan dan puan. Saya dah pesan 7 tips pagi tadi. Okay? Antara ini tuan-tuan dan puan, jangan tinggal terawih dan witir bersama dengan imam. Mesti pastikan. Jangan terawih 8 batu cabut tuan-tuan. Habiskan sampai witir. Sebab apa? Ganjaran dia seperti solat tuan-tuan sepanjang malam. Allah. Jangan nombor 2, jangan tinggal solat Isyak jemaah. Sebab ganjaran dia seperti mendirikan separuh malam. Jangan tinggal subuh berjemaah. Kerana pahalanya seperti mendirikan separuh malam. Okey. Jangan tuan-tuan dan puan-puan tinggal qul huwallahu ahad surah al-ikhlas 3 kali. Okey, jangan tinggal. Okey. Sebab apa? Sebab pahalanya seperti khatam 30 juzuk Quran. Allah Allah.
Jadi tuan-tuan, okey, dapat eh? Dapat sesuatu? Kalau dapat sesuatu tuan-tuan komenlah sikit. Kan komen sikit tuan-tuan. Saya Ustaz Azim ya. Buat siapa yang first time, eh? Ustaz Azim pengetua sopan. Nama sopan tuan-tuan, solusi pandai ngaji, eh? Jadi kita main sopan lah tuan-tuan ya. Okey, jadi kita bersopan lah kita untuk kita apa nama menjayakan pesta ibadah kita Ramadan ini ya. Okey, selamat datang tuan-tuan. Syafura kita, dia kata Syafura eh. Saya first time, dia kata. Okey, apa khabar pun Syafura Khairuddin. Okey. Ada lain ke yang first time? Okey, tak kaku tuan-tuan. Okey, baik. Tahniah tuan-tuan rupanya tadi 1.8. Kita kekalkan momentum kita besok tuan-tuan. Dan tuan-tuan puan sahabat-sahabat, jom kita doa tuan-tuan. Bismillahirrahmanirrahim. Doa pula. Niat tuan-tuan. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu sawma ghadin an ada'in fardhi syahr Ramadan hadhihi sanati lillahi ta'ala. Saja aku berpuasa, su'ari fardhu bulan Ramadan tunai kerana Allah Ta'ala. Ataupun tuan-tuan nak niat dengan niat sebulan terus tuan-tuan. Saja aku berpuasa fardhu bulan Ramadan 30 hari bulan Ramadan tahun ini kerana Allah Ta'ala. Okey. Maka tuan-tuan dan puan, sekatu saja, okey. Man shoma Ramadhana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Mudah-mudahan tuan-tuan dan puan, kita berpuasa dengan penuh keimanan dan penuh pengharapan pada Allah. Moga-moga Allah ampunkan dosa-dosa kita yang lalu, tuan-tuan dan puan. Ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Okey. Maka sekadar itu sahaja, okey. Pertama kali siapa lagi? Kai Jamal, apa khabar? Siapa lagi? Fazila Ilah. Okay. Yang lain jangan jealous tuan-tuan. Saya sebut yang first time. Ketua kelas kita, Puan Hafsah Talib, siapa yang nak kenal, ketua wanita sopan tuan-tuan. Ada tuan-tuan, ketua wanita sopan. Puan Umi Masa kita. Ada JKK penyambut tetamu, ada tuan-tuan. Jangan risau. Okay, yang first time. Siapa ni? Nama Jepun lah. Allah. Dapat join first time. Assalamualaikum Ustaz. Saya first time. Alhamdulillah dapat join. Puteri Nur Laili. Saya sebut tuan-tuan Sarah Yaakob first time. Siapa lagi? Tuan-tuan Okey, selamat datang semua tuan-tuan InsyaAllah. Jadi besok pagi jangan lupa tuan-tuan, selepas Yasin Subuh, segmen Yasin Subuh 6.45 kita ada mengaji dengan saya tuan-tuan, sambung tadarus muka surat, bermula muka surat 4. Allahuakbar. Selamat datang semua sahabat-sahabat kita daripada seluruh Malaysia, wilayah Persekutuan Kuala Lumpur, Putrajaya, Labuan, Sabah, Sarawak, daripada Singapura tuan-tuan. Selepas Malaysia paling ramai tuan-tuan Singapura. Sahabat-sahabat kita ke daripada Kota Singa, apa khabar? Ada lagi ke? Okey, dan juga semua tuan-tuan. Puan Liza Maknur, dia kata terima kasih, saya pertama kali ustaz. Okey. Liza Maknur kita, okey. Ya, yang dah bertime-time tuan-tuan, selamat datang semua. Saya menghargai tuan-tuan dan puan-puan yang sebut yang first time ya. Ida Sa'diah. Saya pun first time juga ustaz. Okey. Puan Adidah kita. Okey. Cuma join tadarus sebab join lain, tapi tahun ni nak cuba dengan ustaz. Boleh. Puan Aisyah Mak Diva untuk Mak Diva Aisyah Sanan. Okey. Puan Adidah kita, apa khabar? Puan Jamil Busran daripada Sibu Sarawak. Tu dia. Okey. Sebab puasa semua tuan-tuan. Okey, dah niat puasa dah Nama itu sama radin anak dan fardhi syahr Ramadan hadhihi sanati lillahi ta'ala. Puan Syafura daripada Pakar Terengganu. Okey. Salmah Haji Mat Saleh. First time. Allah Allah Allah. Sebab berpuasa semua. Puan Mazita Ita, Puan Zainun Hamzah sepertama ustaz. Okey. Puan Mazita Ita. Mazita Nama macam maksu sajalah. Siapa lagi? Tuan-tuan esok sambung muka surat 4 pukul berapa ustaz? Sambung muka surat 4 pukul 7 suku. Puan Maznah Yahya. Okey, tengok dalam grup WhatsApp Tengok dalam grup WhatsApp kita, grup Telegram. Pastikan tuan-tuan ikuti kita punya perkembangan. Jangan terlepas Puan Dayang Mayang, saya pertama kali ustaz. Alhamdulillah Puan Ahmadah, selepas subuh masjid tempat saya ada kuliah ustaz. Tak apa Zulita pertama kali. Azu Hassan first time nak cuba dengan ustaz. Boleh, cubalah cuba. Kapul Lini Nur, ustaz online saya tahun 2020. Puan Lini Nur, ni kena ni Puan Lini Nur. Okay. Puan Azian, okay, Tuan Jarib tu dah sebut lah. Puan Azin Ahmad. Lagi siapa? Siapa lagi? Apa nama? Puan Habidah Aman. Saya pertama kali ustaz. Pertama kali. Saya ingat Habidah Aman. Ada nama lain. Orang lain nama lebih kurang sama. Kuzi-kuzi. Saya first time join ustaz. Kuzi-kuzi nama. Macam pernah dengar nama. Siapa lagi?
Puan Sedi Muhammad Yusuf, Puan Salina Abdul Hamid. Ah, ni dah pergi bertime-time. Puan Hasna Ismail daripada Lokstar. Rohana Wahab, pertama kali. Ah, okay, eh. Pertama kali Rahila Kasim. Oh, okey. Ini dah berapa kali? Bertime-time. Okey, daripada Segamat. Daripada pertama kali, Zaitun Omar. Dan juga semua tuan-tuan. Eh. Okey, itu sahaja. Wallahualam. Tahniah tuan-tuan dan puan. Permulaan yang baik. Ramadan pertama. Eh. Selamat datang semua tuan-tuan. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Okey. Man sama Ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. InsyaAllah. Ha, Ibu Hawa, saya first time selalu. Ha, okay. Okay, daripada Singapura, Masya Allah. Puan Masnah Mahat, ibu pun first time. Oh, okay, boleh, insyaAllah. Selamat datang. Puan Hasnah apa nama? Puan Hasnah apa? Hasnah Ismail, pertama kali follow Ustaz. Boleh, insyaAllah. Nurisa Ismail. Ha? Ramai tuan-tuan, JKK kita pun ada tuan-tuan. JKK penyambut tetamu. Ha, sopan, semua ada. Okay, yang tulis selamat datang. Yang tuliskan apa ni, muka surat berapa, eh? Tuan-tuan, okey. Kita saja tuan-tuan sampai berpuasa insya-Allah. Aku qauli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat innahu huwal ghafurur rahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.